beralih dengan perkembangan di Lubuk Antu, Agensi Pembangunan Sri Aman Sada menganjurkan program Jeraya Wara bersama Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK Daerah Lubuk Antu baru-baru ini. Jeraya Wara tersebut bertujuan mendengar maklum balas daripada KMKK Daerah Lubuk Antu tentang pembangunan yang akan dilaksanakan di daerah ini. Pegawai Tadbir Khas Sada, Datuk Indit Bangai memberitahu, Sada ingin mempercepatkan pelaksanaan pembangunan di bahagian Sri Aman serta merapatkan jurang pembangunan antara kawasan bandar dan luar bandar. Sementara itu, pengerusi Sada, Datuk Sri Rohani Abdul Karim serta rombongan telah melakukan lawatan ke beberapa tapak projek dilaksanakan oleh Sada. Antaranya Kubu Arundel yang akan dinaik taraf kepada Museum Warisan, Pusat Henti Eko Pelancongan Berasaskan Komuniti, CBET, Batang Ai, JT Bangunan Terminal Batang Ai dan Pusat Kraftangan Batang Ai.